Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semua dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Alright. Resek laju menyelusuri bumi. Okay, so malam ni saya nak pergi basuh motor. Tapi sebelum tu saya nak ke rumah Daniel dulu. Okay, untuk pengetahuan Daniel dah boleh bawa motor lah. Kan dia ada accident kan, accident teruk kat lah. Tangan dia nak, bukan lumpuh lah, tak lumpuh, tak stroke, tapi kan dia ada patah dekat siku dia tu. So dah sembuh sikit lah. Dia boleh bawa motor, dia beli motor baru geng. Saya tak sempat buat video, tapi dia beli motor baru. Okay, jom kita nak santai-santai ni. Saya bukan pemilik Daniel. Kalau Daniel malam ni dia nak keluar malam lah naik motor. Naik motor. So sampai-sampai tu kita escort dia lah. Slow-slow lah buat motor. Tak laju-laju pun. Okay. Hey, smoke boleh buat turun ke ni? Rasa macam pick up semacam motor ni. Duk bunyi banyak kali. Tak tukar smoke lagi. Tak keluar mana lagi kan. Weh, motor ni apa hal? Awak dah rapat ke kiri? Dia macam kau dia tengok saya nak potong kanan. Hey, macam-macam lah. Alright. So, jomlah. Lama lah tapi kau berwan. Haramnya pun cuci lah. Itu nak pergi cuci motor. Tapi itulah, itu ramai. Haramnya malam ni okey lah. Kalau ramai juga, tak apalah. Okay. So, 125 pun dah settle pasang cover set. Yang apa tengok video semalam. Nah, settle lah. Alhamdulillah. So, itulah dia. Tengoklah apa lagi yang kita boleh buat. Apa lagi? Okay. So nak pergi cuci dulu. Sekarang ni kita nak pergi cuci-cuci dulu. Esok saya nak ke Ipoh. Dia nak hantar barang adik saya dekat dia punya poli. So nak pergi ke Ipoh dulu. Lepas tu esok pun rasanya balik tu tak ada apa-apa lah. Okay, relax. Isnin pun esok Ahad. Isnin pun macam tak tahu lah, tengok dulu. Saya berapa hari lah tak ada cuti ni. Jom bekerja kan. Mungkin kalau Isnin pun nak buat kerja pun, kerja-kerja biasa lah. Tak ada shooting video dulu kot. Nak rehat satu hari lah. Nak make one rest day lah. Dia memang lah kerja sendiri. Tapi itulah, mesti tak ada rehat. Dulu dia kan kerja sendiri boleh rehat-rehat. Dia rupanya kerja sendiri lagi teruk. Banyak kerja dengan orang. Aduh, iya. Okey lah, jom lah kita pergi kat rumah Daniel dulu. Tengok macam mana lah. Dia kena pakai sweater. Sejuk lah ni. Saya pun pakai sweater ni. Oh, saya sejuk beli sweater baru ni. Seronok. Aduh, ya Allah. SUV ni pun senang, tapi saya rasa depan tinggi ni. Rasa cewak. Padahal 125 lagi tinggi kan. Rasa depan tinggi. So saya rasa macam nak itulah, lowerkan dia. Tapi tengok dulu. Lepas sekarang ni tak tahulah nak lowerkan dulu ke, nak beli lampu dulu ke, lampu dekat mata gaban tu kan. Entahlah, tengok mana satu yang sempat, kita order je lah. Alright. Kita jom pergi rumah Daniel tu. Sekejap papa saya sambung. Okay guys, Daniel boleh bawa motor guys. Motor baru geng. Saya tak, aku tak buat video geng motor kan. Motor baru kita close up sampai bro one. Tangan dia okay sikit lah. Tapi itulah, masih lagi tak boleh nak, jari tak boleh nak function lagi. Tapi dah sikit-sikit sembuh lah. Lambat lagi lah, tapi alhamdulillah dah boleh masuk kerja lah. Dia boleh motor baru geng, tak ada clash tangan. Ini bukan Daniel. Ini bukan Daniel. Daniel mesti ada kelar tangan. Tapi tak apalah, slow-slow lah Daniel. Jom slow-slow. Laju juga dia bawa. Okay. Daniel boleh bawa motor dah geng. Dia boleh motor baru geng. Nombor plate dia cantik tu. Nombor dia kekal Nombor LC dia lah 146. Sakat. So saya ikut belakang lah, santai-santai lah dengan dia. Dia dah pergi kerja, balik kerja pun naik motor lah, alhamdulillah. Tapi tu lah, bawa motor sebelah tangan lah, agak berbahaya. Tapi kita doakan dia memudahkan semuanya lah, alhamdulillah. Dia ni boleh bawa motor, saya pun lega lah. Masa dia mula-mula tangan dia memang tak boleh bawa apa lah. Tangan dia, kaki dia pun ni slow-slow lah, okey lah. Dia pun ni rasa first time ikut malam ni naik motor. Selalu keluar malam saya ambil dia naik kereta. Ni keluar malam apa naik motor first time ni, saya ajak saja. Santai kan.
So saya pun santai. Kalau buat 125 tak boleh santai. 125 dia wap wap. Ada itulah dia kawan-kawan kita. Ha, kalau apa-apa ni kita support, bagi moral support, jangan bagi down ke depa. Kita menunggu Daniel untuk comeback. Daniel comeback, ha, boleh main track balik. InsyaAllah. Saya pun tak main track lama ni. Saja tak mau main. Boleh je nak pergi main Unimax, tapi saya tak mau. Saya tunggu Daniel comeback, saya akan comeback. Acik, wah, alasan. So motor dia apa, tekau motor apa? Cuba tekau motor apa. Ha, dari lampu belakang signal. Tu pun dia ni ada hati lah. Dia ada hati. Dia nak apa, buat spek motor dia. Motor dia ada, motor dia ni ada ECU, ada ECU, lepas tu ada cam. Oh, sakat. Dia tu pun ada hati. Motor dia ni motor injection lah. Motor injection dia, motor baru. Alhamdulillah. Tapi motor ni okey. Motor ni bagi saya untuk bekerja, boleh kerja sangat, sangat-sangat function dan berbaloi-baloi. Oh, ni lubang ni. Hati-hati ni. Sini selalu ada lubang ni. Saya itu nak 125 satu lubang ni. Angin kau. Oh, sini ya. Oh, dia tampung lah. Tapi itulah sakit kau lah, tampung pun. Dia pun ada tengok exhaust. Oi, tersakan. Tak pada dengan tangan nak sembuh. Aduh. Tangan kiri dia, tangan kiri dia dah boleh bergerak lagi sikit dah. Dia pun duduk bingung-bingung apa semua, dah boleh bergerak lagi sikit dah. So alhamdulillah lah. Tapi motor dia memang kena set mirror ke kanan lah. Tidak, Daniel ni dia kalau saya ni liang, dia lagi liang. Dia muda-muda lagi liang lah. Gegar-gegar. Tengok sikit lepas habis, lepas habis apa, cuci motor lepak-lepak lah. Minum-minum Nabil lah kena kurung lah. Itu pergi esok dia punya kenduri. Saya tak dapat habis. So saya pergi pun dengan Daniel nak kereta. Tengoklah kalau ada vlog, kami buat vlog lah. Tapi apa bukan nak layar vlog-vlog ni kan. Apa nak tengok motor dia lah. Yelah, tak apalah, saya selit sikit lah eh. Ada selit sikit. Sejuk, pucuk saya pakai sweater. Sebab tadi hujan, hari ni hujan sehari kan, hujan hari ni. Semalam panas terik, hari ni hujan sehari lah. So bila hujan ni sampai ke malam lah. Bila si ESR flat nak sampai tau, aduh. Eh, apa nak order lah si ESR flat. Sebab selalunya laku keras tu. Kalau apa nak order, nanti bila dah ada barang, saya update lah dekat, apa follow lah saya punya Instagram. Instagram saya, follow saya punya TikTok, apa boleh order ha? Ha, saya boleh tolong pick up gambar. InsyaAllah harga tak ada markup punya geng. Harga kita bagi kasih cun-cun punya, tak ada markup. Saya pun cari seat flat ni. Tapi SCVA dia sama dengan Y-Suku geng eh. Apa boleh beli, no problem. Honda Wave masa depan. Sejuk. Woi, lawa. Oh, merah pula. Merah kita punya color favorite. Tapi dah dekat dia biru lah. Aduh. Motor ni lawa geng. Compartment dalam luas. Wagon ni kalau dia nak, dia bobok ni. Oh, cantik. Saya dah racun dia buat bobok. Enjin buat bobok. Woi, lagi baik kalau pergi Thailand ni seronok eh. Saya kalau pergi Thailand, saya ada 3 motor. Wah, dah weh. Eh, apa gelap? Selalu ada lampu. Depa lampu blackout ke apa? Blackout ni confirm. Oh, sikit corner dia masih lagi ada ah. Cuma tak boleh turun habis ya.
sini traffic light ni dah kena berhenti lah, sebab dah ada orang kawasan taman kan, orang beraktif. Sejuk kan? Aku lebih baik pakai kereta. Amboi, tak padan. Jahat dia eh. So malam ni geng-geng 4 speed keluar ha. Dia pun 4 gear, saya 4 gear ha. Wave ni kalau buat hit 4 valve nanti kita racun ya. Tak tahu ni berapa buka tak. Asal buka pun selalu dia buka je ya. Hari Sabtu pun hari ni. Sehari pun Andrew kata nak main kot. Dia pergi makan sat dengan wife dia. So tak apa, kita pergi settle cuci motor dulu. Harap tak full lah. Saya nak cuci, kalau boleh cuci, nak cuci premium tu kan ni. Laku lah. Bau putih rider orang kata kan. Okay, buka. Ni nak pergi belakang kot lah. Nak cuci motor kot lah ni. Sampai Bro One Bike Spa. Eh, cuba tengok lah. Oh, eh, tak ada orang. Ha? Tak tahu? Boleh, ok, ngam. Haa, ni tu. Oh, licin. Oh, licin. Saya break ni, saya break tu. Eh, ha? Eh, dah motor sama. Cover set lain. Ni jap. Premium ni berapa? 35. Ha? 35. Buat premium, premium dia ni kan sekali boleh premium cuci ni, ni dah lama tak cuci ni, memang lama gila. Oh, 125. Lepas tu yang ni pun last. Ish, lama. Lama tak main JLC. Ni dah tukar cover set. Haa, cuci bagi cantik eh. Bagi comel-comel eh. Apa dia? Oh, motor baru.